tadi masa sembang-sembang dengan Farhan, Farhan kata masa petang-petang dia suka lepak sini main ombak. Main ombak. Cerita sikit macam mana you all ni. Itulah dia orang masa lapang dia orang buat macam tu lah aktiviti tu. Macam hari off, petang-petang tuan-tuan main bola, bola pantai. Lepas main bola pantai, tu dia masuk ke dalam laut. Main ombak kan semua. Ada yang takut, tapi bila dah ramai-ramai, jadi dah tak takut lah. Jadi lagi happy lagi lah. Kat sini kalau free time, boleh tengok dia hantar mesej, jom pergi ke laut lah, surfing lah, main beach ball. Banyak dia punya aktiviti dia akan ajak. Faham memang terror swimming ke? Tak terror tapi boleh lah. Ada tak yang budak-budak hantar yang tak pandai swimming? Semua boleh. Semua boleh? Dulu tak boleh tapi dah masuk kat dalam laut, semua dah boleh menang. Dia terror sebab dia yang ajak kita orang. Bukan kita orang ajak dia. Okey, semua orang memang kenal Farhan sebagai pemain bola sepak kan. Tapi Farhan ni sebenarnya orangnya macam mana? Personaliti, perangai, apa yang Farhan minat semua kan. So, kalau Farhan tak main bola, apa Farhan suka buat selain pada main ombak? Macam hobi lah ada. Hobi ya. Kalau waktu free tak main bola, saya main badminton. Badminton. Dengan kawan-kawan semua. Ramai-ramai satu grup main badminton. Tak kira malam ke, pagi ke, petang kalau free ke, mesti main badminton. Memang minat lah. Memang minat badminton. Tapi tak pernah main untuk sekolah dulu? Tak pernah. Minat ya badminton. Minat lah. Minat. Okey. Selain daripada apa bola sepak apa semua kan, personaliti Farhan ni macam mana? Farhan ni jenis macam suka buat lawak ke, serius ke, emo ke? Macam mana? Macam mana orangnya? Suka, itulah. Kesakat orang ke? Ikut pada situasi juga. Situasi, lepas tu dengan orang yang kat keliling. Contoh kalau macam dengan kawan-kawan, saya jenis macam happy, suka buat lawak, musik member kan. Dia suka sangat kacau player lah, tapi dia tahu lah time bila nak kacau dengan time bila tak. Itu satu perangai dia lah. Tapi yang itu yang buat kawan-kawan senang dengan dia, saya rasa. Tapi bila dengan macam orang yang lebih tua, saya still macam saya. Saya still melawak tapi macam cover-cover sikit lah. Kalau dengan family macam lain pula. Kalau macam dengan sepupu-sepupu semua, jenis macam diam macam tu lah, tak cakap banyak. Tapi kalau lagi lama kenal, lagi saya suka kacau. Memang suka sakatlah tu. Roti, roti. Nakal. Faham pandai masak tak? Sekarang kan macam duduk jauh, memang ada ada chef apa semua. Tapi korang pun mesti dengar khabar suka pancing tengah malam apa semua. Pandai masak ikan? Pandai masak, goreng je lah. Goreng, tu lah boleh. Lepas tu setakat sambal-sambal, tom yum lah. Boleh lah. Boleh lah? Boleh. Tapi boleh buka lah warung macam tu. Boleh lah. Kawan-kawan je lah datang. Kalau buat duit kat sini kan, duit Australia kan tinggi. Boleh lah. Kaya raya sikit. Boleh lah. Tampung. Okey Farhan. Cerita-cerita Farhan lah. Kalau macam, bukan cerita lah. Farhan dah mesti dah banyak jelajah dunia, negara-negara lain semua. Apa negara yang Farhan macam paling minat? Dalam banyak-banyak yang saya pergi? Negara yang paling minat sekali, nombor satu, Republic Czech. Republic Czech. Okey, nombor dua, Australia. Okey, nombor tiga, Hungary, Budapest. Itu je lah. Sebab apa? Sebab memang lawa ke? Sebab kemudahan dia bagus ke macam mana? Okey, dari segi kemudahan dalam semua-semua negara tu sama aja. Tapi dia punya environment, dia punya culture penduduk lah tu, saya suka. Macam dekat Prague, dia punya binaan-binaan dia, challenge-challenge sikit. Itu lah best. Cantik lah. Cantik lah. Memang tak dapat dekat negara lain tak kan? Tak dapat. Memang elok lah. So memang Farhan ekspatan lah kan bila pergi travel-travel semua, tengok apa yang ada kat negara-negara yang yelah, tengok apa tengok orang negara-negara tu buat, apa yang mereka punya kebaikan, apa yang keburukan mereka. Boleh lah. Kalau ada peluang nak pergi satu negara, negara apa yang Farhan nak pergi? Semestinya Jerman. Nak pergi ke kacau Mesut Ozil ke? Boleh ke? Dapat autograf ke? Gambar? Okey lah. Itu cerita lah. Itu cerita. So, kalau tengok Liga Perdana Inggeris, minat pasukan mana? Liga Perdana Inggeris, saya minat Tottenham. Sebab ada Hugo Lloris. Dari memang dari dulu minat Tottenham ke?
Ah, dia lindungi. Time-time Gomez dulu. Keeper dia memang Gomez kan. Ah, time-time saya minat. Macam mana tak terikut orang lain? Semua minat Manchester lah, minat Arsenal lah, minat Liverpool lah. Macam mana macam Spurs ni kan dia macam memanglah special tapi macam tak ramai orang. Dia tak komersial macam Manchester United kan? Sebab dia tak ramai orang tu lah saya minat. Bila saya minat, nanti ada orang lain pun minat juga kan. Jadi tak best lah. So saya seorang yang lain daripada orang lain kan. So bila Tottenham lawan MU contoh, Tottenham menang. Saya seorang je tukang Tottenham kan. So saya lah, raja tentang tu. Okay, bagus lah, legend lah. So memanglah tidak dapat dinafikan, Farhan memang seorang yang legend dan special.